Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa seperti minggu-minggu yang sebelumnya. Nak tahu apa yang menarik mengenai perkembangan dunia teknologi dalam dan luar negara? Anda kena tonton hingga ke akhir video. Berita minggu ini dimulakan dengan penjualan beberapa peranti baru antaranya Infinix Zero 4 dan Zero 4 Plus yang dijana dengan chip Helio X20 pada harga bermula RM999. Pihak Infinix turut membawa Infinix Hot 4 Pro yang membawakan keupayaan bateri selama 2 hari pada harga RM599. Bagi yang ingin mendapatkan OnePlus 3T, peranti dengan 6GB RAM kini boleh dipratempah secara rasmi pada harga RM2,229 untuk pasaran Malaysia. Pihak Apple pula telah mula menjual iPhone 6 dengan storan 32GB untuk pasaran tempatan pada harga RM1,999. Pihak Xiaomi dilihat telah mula menjual Redmi Note 4 secara rasmi selain mengumumkan versi 4GB RAM dan storan 64GB turut akan dibawa ke sini. Pihak Lenovo pula telah melancarkan Lenovo Legion Y720 dan Y520 iaitu komputer riba berasaskan permainan pada harga bermula RM3,299. Pihak Acer turut menawarkan komputer riba Swift 5 yang kini boleh didapati bermula RM3,499. Jika anda ingin mendapatkan kad grafik Nvidia GTX 1080 Ti, ia juga sudah boleh didapati di Malaysia pada harga RM3,699. Minggu ini, pihak Microsoft telah melancarkan Microsoft Teams iaitu sebuah aplikasi kolaborasi seumpama Slack kepada semua pengguna Office 365. Pihak Google pula telah memperkenalkan Family Link iaitu aplikasi yang ingin memudahkan ibu bapa atau penjaga mengawal dan mengurus peranti Android milik anak-anak. Minggu ini turut menyaksikan Spotify dan Waze mengumumkan kerjasama dengan membawakan integrasi Spotify di dalam aplikasi Waze. Pihak WhatsApp pula telah mengesahkan fungsi status berasaskan teks akan kembali yang mana bakal diperkenalkan secara berperingkat untuk Android dan iPhone. Sebelum menutup tirai mingguan Amanz minggu ini, aplikasi Maybank dengan antara muka baru telah sedia dimuat turun bagi pengguna Android dan iPhone. Selain itu, pihak Grab telah memperluas penawaran mereka ke Ipoh, Kuantan, Kuching dan Seremban bagi memudahkan orang ramai menuju ke sesuatu destinasi menggunakan perkhidmatan GrabCar. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Aman. Seperti biasa, Nisa ingin ingatkan untuk anda layari laman amanz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Aman. Yosh!